This is my story. And this is true. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Kalau macam mana pun hari ni aku nak dapat kalau SMPB. Come back to Shadow Angles. Ini hari aku tak meruan, tapi kalau anda kata kalau SMPB tak ada, aku pergi meruan. Aku nak main cari ikan PB. So, macam biasa, hampa kena tengok sampai habis, okey? Kita pakai top water, okey? Okey, bismillahirrahmanirrahim. Baringan pertama. Paling yang kedua. Kita pindah spot.
panggilan dalam YouTube dia, lensa mata wan. Why? Seorang lagi master, iaitu Master Yan. Dia pun memang mahir lah dengan setup fly. Tak langka, memang Allah mudah kau. Banyak kali lah tu, banyak kali ada komen tu. Nak turun, nak turun, nak turun kan. Kan kan, nak turun kan kita kan. Ni nak sekok lah, tak boleh nak sekok lah. Oh, dah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, yeah. Ah, janji ada, janji ada. Yeah, yes, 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 yes. Alhamdulillah. Terbaik, terbaik. Dia nak bagi, dia nak bagi. Tim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tak gumpal. Hui. Aduh. Alhamdulillah. Telan Nabi, telan Nabi. Telan Nabi. Telan Nabi. Tolong, tolong, tolong. Boleh, boleh, boleh. Tengah boleh. Habis wah. Tolak ni, mesin. Tu. Tak ah. Okey. Ah. Bye. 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 Yes, yes. Memang dia nak bagi satu sekong aja. Aduh. Memang dia nak bagi sekong aja lah, Abang. Alhamdulillah, tak kumpul. Akhirnya, baru minggu, minggu berbulan-bulan nak cari. Terbaik, Abang. Aku tak tangkap, Abang. Aku memang tak tangkap dapat jumpa dah. Malam tadi tu, borak-borak dia kat dalam channel. Ainar, ya Allah pemudahkan. Alhamdulillah, memang terbaik lah. Terbaik dah. Haa kan, berapa lama kita duduk? Kita duduk. Duduk kok. Kan? Haa, duduk kok, duduk komen, duduk nak. Ui, memang Alhamdulillah Allah mudahkan. Memang bulan-bulan Syawal ni Alhamdulillah. Lupa lagi, okay? Jangan lupa. Follow, follow lagi. Okay. Okay, jumpa lagi. Okay. Kau dalam Shadow Yang Close. Okay, baik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.